masuk kat linker slot. Linker slot kita password 805150. 805150. So enter. Kita masuk linker slot. Kita pilih slot hak mana yang kita nak link. Okay, contoh kita ambil 55 56. Tekan 55, tekan enter. Automatik dia akan dah link lah. Kita check balik. Kita test slot. Enter 55. Enter. Yeah.